Berkaitan dengan um, keteliti, ketelitian kaum hawa Hmm. Sebelum tu nak tanya semua ni, siapa lebih teliti dan lebih nak sempurna di antara lelaki dan wanita? Okey, siapa kata perempuan angkat tangan. Siapa lebih teliti? Siapa siapa lebih kalau buat sesuatu nak sabi baik, bersungguh-sungguh angkat tangan. Wanita kan, lelaki Oh tak mengaku. <laughs> terlebih-lebih daripada wanita. <laughs> Okey, sebab apa sebab? Uh, kadang-kadang bila mana kita terlebih-lebih dalam satu perkara, nak boleh rumah, kita terlebih lebih Di dipuaskan, ini nak makan siapa lebih selera? Saya lebih sekarang ni, wanita ke lelaki? Lelaki selera lebih. Ah, oh, nampak makan selera lebih. Okay, kemudian uh, menghabiskan banyak masa dalam terlalu uh, teliti dalam sesuatu perkara kebersihan sebagainya. Saya tak pasti ustazah nak ulang lagi bab ni ataupun kita terus pada soalan ke Boleh boleh sikit. Okey baik sikit. Jadi apa pandangan ustazah kadang kadang kalau berletik lebih-lebih lelaki. Okay. Semua saya semua terlebih-lebih kadang-kadang. Bagaimana pandangan ustazah dalam kita nak uh, Menyeimbangi antara terlebih dan juga uh, sempurna seadanya ustazah. Ni Subhanallah. Lama-lama kita nampak tajuk kita semakin kita faham. Masuk sempurna seadanya. Sempurna yang secukup rasa. Sebab kalau kita tidak ada batasan untuk buat garis garis sempurna, akhirnya kita tidak pernah jumpa kesempurnaan. Oh, tiba-tiba faham tak musim-musiman. Contoh kan biskut raya, bukan biskut raya, bekas biskut raya. Okey, tahun ni kita ada kita ada aa, kayu ukur. Biskut raya kita nak macam ni. Masya-Allah. Lepas tu bila kita dapat kita dah rasa wajah cantik dah biskut raya kita ni. Lepas tu bila kita tengok kawan kita dia share dekat FB. Ni sebelum raya lagi ni, sebelum raya. Kalau lepas, raya redha je lah. Sebelum raya dia share, eh, cantik lah biskut raya ni, saya beli sekian-sekian." Mula kita rasa macam biskut raya yang kita beli tu macam tak perfect. Lepas tu kita pun PM dia Eh beli kat mana Harga berapa Eh samalah Tapi lebih cantik Mula ajak suami Untuk pergi cari Sebab Dia punya expectation tu Keinginan tu Tahap kesempurnaan tu Dah berubah pergi Lain pula Ada orang Subhanallah Dah elok dah beli langsi ni Beli langsi Lepas tu beli Carpet Masya Allah Bila tengok carpet Bang carpet ni dah cantik Dah perfect dah ni tapi sofa ni bang macam tak kena. Sofa pula tak kena. Subhanallah. Jadi kadang-kadang sebab itulah kita perlukan peringatan sempurna seadanya ini ada dalam sifat qanaah. Masya-Allah muslimin muslimat. Di dalam satu hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lau kana libni Adam wadin min zahabin ahabba anna lahu wadiyan akhar walam yala'ahu walam yamla'a fahu illa turab wallahu yatubu ala man tab Andai kata anak Adam itu memiliki emas satu lembah nescaya dia ingin memiliki satu lembah lagi tiada ada yang boleh mengisi mulut ataupun hawa nafsu melainkan tanah iaitu maut melainkan kubur melainkan tanah ataupun maut saja yang boleh menutup keinginan kita dan Allah menerima taubat siapa saja yang bertaubat kepadanya Masya Allah, Allahu Akbar Okey jadi Sebagai peringatan kepada kita Muslimin, Muslimat, Imati Allah sekalian Untuk menghadapi Aidul Fitri Supaya sempurna seadanya Firman Allah subhanahu wa ta'ala A'udzubillahimina syaitanir rajim ha, PA sistem dia terus suka tu ha, Itu yang saya macam kena raikan tu Kan kena baca jugalah berlagu walaupun tak sedap sangat

Dan syaitan itu sangat ingkar kepada Tuhannya. Maksudnya orang yang pembazir, orang yang pemboros ini, orang yang tamak ini adalah saudara syaitan dan syaitan ini sangat ingkar kepada Tuhannya. Jadi kita tidak mahu pahala 30 hari Ramadan kita berguguran sia-sia disebabkan satu syawal yang penuh dengan pembaziran. Satu syawal yang kita sangat mengikut hawa nafsu kita. Lagi kita tak dapat apa kita inginkan, kita tak berhenti-henti keluar rumah cari. Cari itu, cari ini untuk melengkapkan Bagaimana rumah impian Bagaimana suasana raya impian Bagaimana sekian-sekian Padahal semuanya sudah sedia ada Sempurna sebenarnya Sempurna seadanya itu dah ada Tapi sempurna mengikut keinginan hawa nafsu tu je tak ada Sehingga kan kita tak habis-habis lagi keluar Mencari-cari untuk me menyempurnakan keinginan hawa nafsu Sebenarnya apa yang saya sebut ini adalah Ditujukan kepada diri saya sendiri juga Muslimin di dimati Allah sekalian. Kerana kita bimbang satu hari Syawal nanti kita sebenarnya menjadi saudaranya iblis dan syaitan dan bersama dengan iblis syaitan mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Menurut Imam Syafi'i menjelaskan dalam kitab al um aku lebih menyukai seseorang berpakaian dengan pakaian terbaik yang dimilikinya pada hari-hari raya, iaitu pada hari Jumaat, dua hari raya, Aidil Adha dan Aidil Fitri, dan tempat diadakan majlis seperti majlis pernikahan Dan hendaklah dia memakai baju yang bersih dan memakai wangi-wangian Ibn Umar juga pernah memakai pakaian terbaik pada dua hari raya Memakai pakaian terbaik tidak semestinya pakaian baru Tetapi pakaian perkaya, yang terbaik, pakaian yang indah Sebab itu memang kita kan mak-mak Kita ada baju jalan, ada baju rumah Perasan tak? Sama juga bila balik kampung Kita ada baju jalan Kalau saya, saya pergi baju jalan Okey anak-anak dah faham. Umi nak balik kampung ni mereka memang siapkan beg sendiri. Termasuk yang darjah 2 ke, darjah 4 ke, memang dah berdikari daripada awal baju balik kampung, beg semua kemas sendiri. Pastu kalau mereka tersilap mereka tanggunglah pakai baju macam mana. Masya-Allah ataupun kadang kita terpaksa beli baju lain kalau memang tiba-tiba yang koyak lah, yang singkat yang kecil lah. Musim ni musimat biasa saya akan bagi list. Ini nak balik esok lusa ni dah bagi list. Empat baju jalan, empat baju tidur, empat baju biasa. Maksudnya, empat baju dalam rumah. Sebab kita nak ajar mereka, baju jalan ni bukan untuk dipakai harian. Baju cantik, baju indah bukan di hari pakai harian sehingga semua jadi baju yang lusuh. Jadi, baju yang indah ni nak pakai bila? Bila nak menuju ke masjid, kita terangkan. Bila nak pergi majlis-majlis nikah, memang sesuai kita berpakaian indah. Bila nak pergi majlis ilmu, memakai pakaian yang indah. Haa. Subhanallah. Pada hari Jumaat kita dah siap-siap dah. Hari Jumaat mesti pakai pakaian terbaik. Tapi dia pergi sekolah jadi pakai sekolah. Bila balik je hari Jumaat balik awal, dia tukar terus pakaian yang terindah. Niat sunat hari Jumaat dan pakai pakaian yang terindah. Subhanallah dan akhirnya muslimin muslimat secara sepintas selalu terutamanya bagi kita lah orang perempuan yang particular semua benda nak titik berat semua benda yang nak sempurna sehingga kita lupa nak menyempurnakan tuntutan pada hari raya Aidilfitri iaitu yang pertama memperbanyakkan takbir. Ya, kita kan nak perfect semua. Hidangan memang nak perfect. Subhanallah. Hidangan tu masya-Allah uh, bukan sekadar hidangan perfect, bekas hidangan. Kalau gelas tu salah satu je yang tak sama, oh kita beri akan tukar banyaklah benda. Sehingga kan kita terlalu penat dan lupa bahawa satu hari raya juga adalah hari yang mana kita dituntut untuk memperbanyakkan amal ibadah. Salah satunya adalah memperbanyakkan takbir. Takbir saja, mulut tu banyak zikir, banyak menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandi sunat pada pagi hari raya. Kadang kelang kabut, kan sampai terlupa berniat untuk mandi sunat. Kemudian memakai pakaian terbaik, makan makan sebelum solat Idul Fitri. Sebab kadang-kadang ibu-ibu muslimat kita kan sibuk duk hidang, tiba-tiba dengar dah khutbah kita pun kelang tak sempat makan jangan tinggalkan sunat yang begitu besar ini mengerjakan solat sunat idul fitri ini satu juga hal kenapa ya solat sunat idul fitri dan idul adha lebih disunatkan buat di padang buat di padang tapi di Malaysia kita tak biasa buat siapa pernah ada pengalaman buat solat sunat ni di padang siapa pernah ada pengalaman angkat tangan tinggi sikit di Malaysia ke di luar negara di Malaysia. Oh maksudnya buat di padang. Oh masya-Allah. Itu kira usaha daripada pihak surau ke masjid? Taman. Masa Covid hari tu ke ataupun Oh lama dah. Masya-Allah. Taman apa? Boleh tahu? Taman Paroi. Paroi itu taman saya. Oh sebelum masjid siap. Apa tu bila masjid siap solat dalam masjid. Okey, masya-Allah Allahu akbar. Uh, kalau pengalaman kami masa duduk di Queensland Bisben Australia, di sana memang bila solat Aidil Adha, Aidil Fitri memang mereka buat di padang. Walaupun ada masjid akan buat di padang terbuka. Antaranya uh, ia adalah satu syiar nak menunjukkan kepada orang bukan Islam. Yang menariknya bila buat di sana sebab mungkinlah ya sana ada masjid juga tapi bila buat di padang buat di padang-padang permainan. Lepas tu yang saya perasan yang saya sendiri sebagai ada anak yang kecil bila buat solat sunat dan khutbah itu di padang, anak-anak main di main berlari-lari di kiri kanan, ibu ayah duduk di tengah untuk solat. Lepas tu mulalah orang-orang bukan Islam dia datang daripada jauh tengok sebab dia melihat ini ada perayaan apa ni? Perayaan apa ni? Lepas tu ada makan-makan sekeliling kan? Lepas tu kita dah bawa bekal untuk makan berjemaah ramai-ramai. Maksudnya selepas habis tu, kita bukan terus balik. Ha, memang kita ada dah raya kat rumah tu. Tapi sebab masing-masing dah budayanya begitu, masing-masing dah bawa makanan. Jadi akan duduk sekejap bersilaturahim dengan semua jemaah yang hadir. Masya Allah. Tapi kelebihan antara nyak nak menunjukkan bahawasanya kita ini sedang meraihkan hari kemenangan. Jadi bila orang bukan Islam datang, kamu buat apa? Perayaan apa? Kumpul ramai-ramai. Mereka mula tanya, kamu buat pergerakan itu apa tadi? Oh sedang sujud. Oh Tuhan kamu ada di mana-mana. Ingat di masjid kamu saja. Ingat Tuhan kamu ada di dalam tempat ibadah kamu saja. Rupanya di padang ni pun Tuhan kamu ada. Ya Tuhan kami ada di mana-mana. Kadang-kadang persoalan mudah dijawab dengan mudah begitu menjentik menjentik hidayah petunjuk. Wow, hebatnya. Oh, kamu boleh beribadah begini di mana-mana saja. Ya. Yeah. Okey, ini daripada apa? Ini adalah hari kemuliaan bagi umat Islam meraihkan kemenangan mudah-mudahan kami beroleh syurga, kami bebas api neraka. Itulah kemenangan yang sebenar yang kita sambut Aidul Fitri, kembali kepada fitrah suci bersih daripada dosa. Subhanallah wallahu alam. Tapi kita nak implement suasana di Malaysia agak susah sikit kerana kita dah macam agak pelik sikit tapi siapa yang ada pengalaman tu indahlah. Taklah kita kata kita ni tidak tidak kurang kurang baik daripada orang yang buat di ni. Tapi kalau ada peluang memang indah, memang cantik sangat bila buat di padang. Kita boleh cadang lah. InsyaAllah kita boleh cadang. Maksudnya kita kita ikhtiar sebab nampak idea. Okey, subhanallah musimi musimat. Kemudian melalui jalan yang lain. Bila hari raya Aidul Fitri, Aidul Adha nak pergi solat hari raya, disunatkan lalu jalan yang lain. Pergi jalan lain, balik jalan lain. Walaupun beza sikit, tapi laluan yang berbeza. Kemudian kita disunatkan untuk menghubungkan sehatu rahim, memberikan ucapan selamat antara ucapannya adalah taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim subhanallahu wa, wa ala